Hai guys, Assalamualaikum. Okay, saya nak ucapkan Happy Diwali untuk sesiapa yang menyambut. So, sebelum saya keluar pergi rumah mertua saya nak masak kuitiau basah untuk nenek saya. Stay tuned guys. Okay, masukkan bawang merah yang banyak, bawang putih. Okay. Kacau-kacau. Okay, bila dah kekuningan macam tu, dah kering hari, kita masukkan cili kering. Okay, dan kita kacau-kacau sampai dia pecah minyak, okay? Pastikan cili dia betul-betul masak. Lepas tu kita masukkan tahu. Masuk je lah apa yang ada. Kita boh je. Okay, dan kita masukkan telur. Dah sekejap dia ada masak sikit dan baru kita kacaukan dia. Okay. Dan baru kita kacau dia macam ni. Okay, pecahkan telur dia macam ni. Dan baru kita, okay, bila dah mengagak, kita masukkan kuitiau. Ini kuitiau 3 bungkus. Saya masak banyak supaya nanti bibi-bibi semua pun boleh makan. Saya ni saya satu rumah lah. So tak payah pening kali dah. Masak terlalu banyak sekali. Masukkan terus tomato, sayur, semua. Of course, cuba dipotong sikit biar daripada pedas. Barulah sedap. Kacau karat. Okay, bila dah nak siap tu, kita taburkan daun sup, bawang goreng. So, kuitiau basah. It's done. Okay, ni kuitiau basah campak-campak ya. Kita nak habiskan apa yang ada dalam fridge. Happy Diwali everyone. Okay, sekarang saya nak siap nak pergi rumah mertua pula. Okay, kuitiau basah. Ni kuitiau basah campak-campak nama dia. Yums.